parking kat depan dia mesti lock lah kereta. Hujan lagi. Situasi sekarang hujan renyir-renyir. Tunggu dia orang buka lagi. Buka lagi. Ha? Tu dia. Mari papa. Ha? Dah stop lah. Ya. Jauh. Jauh. Nah. Air di sebelah ambil. Ha? Apa? Budak-budak dari sana. Kenapa? Oh, Sarah dah ada dah. Ha. Oh, dah bawa mic. Jom. Ha? Gangster. Apa tu gangster? Oh. Let's go. Online. Tak ada duit dalam bank. Tak sayang. Okay, kad Tok Dada, okay. Dia beli iPhone. Tok Dada bagi kita kad. Oh, ada kad. Ada kad. Oh, ada kad. Okay, ada kad. Oh. Itu kad orang. Kad apa? Kad Tok Dada. Okay. Dia iPhone 14. Tak boleh. Itu kad hari orang. Hari nak iPhone berapa belas? Jangan. Dia ada iPad. Oh, dia ada iPad. iPad merah. Dia tinggi lagi. Yeah. Dia tengok movie ke okay? Dalam kereta kat TV belakang. Nah. Nanti nak buka TV belakang satu lagi. Tak ada. Dia menggunakan order pakai apa? Mesin order. Faris akan tunjukkan tutorial order. Thank you. Dan menggunakan kad Tok Dada, okey. Kita akan bawa kad Tok Dada beli iPhone 14, iPhone 13. Abang nak kopi? Kopi? Tu kan? Oh, cakap kat Faria. Faria akan masuk ke order. Dan saya akan bayar menggunakan kad Tok Dada. Okey. Selepas habis okay, kita akan pulang. Selepas pergi ke kedai iPhone. iPad Tara ke? Oh, tak nak. Bagusnya kau ni. Kita tengok. Kita akan buat jawapan soalan. Tapping. Haa. Farih kata dia tiga McD. Ha? Dia tiga McD. Siap bagi kek, kids meal lagi. Kalau macam McD, happy meal lah. Dia bagi tu. Ni KFC. KFC akan menyesal ke? Okay. KFC akan menyesal. Farih akan tunjukkan cara mula kids meal. Sekarang dah apa? Ini perak ni. Ayam. Okay. Dengan wedges. Ayam. Tukar air. Eh, salah. Tukar air. Cik. Ini kata
mak eh panas. Halo? Dia punya tu. Dah, okay. Kau pergi duduk. Dia duduk kat baby tu dah. Dah siap eh? Ya, apa kau tak sebab. Nanti dia boleh add tak? Oh, okey. Okay. Eh, ada pula hot main tu. Halo, apa ya? Halo, nak berbual. Berbual. Siapa eh? Ke London. Mana ada? Tapi air tu? Air dia air punya dia. Ah, dia nak air punya dia. No mineral. Okay. Jadi nak air mineral kan? Haa, saya dengan mak snack-snack. Snack-snack kan? Sini nak ada lagi. Terima kasih. Ada snack-snack back-back. Haa? Without meat back balik. Terima kasih. Ada snack-snack without tadi. Jadi air boleh tambah egg. Satu lagi kan? Satu. Abang apa? Abang nak kopi je. Air je? Haa. Dia dah kenyang, dia makan dia kata. Oh. Air apa? Abang nak kopi. Saya dengan abang nak kopi. Kopi. Banyak air. Air banyak lah sebab dia Alung ni? Alung nak mineral water. Mak? Mak tak ada air? Milo panas. Eh, Milo ais. Oh dah? Oh dah tak ada lagi ya? Okay, happy meal. Satu es kali dekat. Kena satu lagi lah, kamu rebut ya. Tapi ni apa? Ayam ke? Bukan, sikit tadi tu. Bukan. Sikit semil. Tengok. Dia nak wedges. Wedges. Ni dah ada. Mahal eh? Kopi order. Proceed to payment lagi. Kita pakai credit card. Ambil jelasan. Selain tolong tambah terminal lagi. Bapak mentua saya marah, okay? Terminal nak order ni payah kalau ada dua je. Dua terminal.
Oh, dah balik? Oh. Oh. Ha? Tak payah. Boleh? Tak tahu. Ha, dia tak bagi? Tak tanya. Nah, saya nak. Macam mana? Nak separuh. Separuh. Dah menunggu makanan di KFC. Malaysia kena kemas sendiri tau. Kena kemas KFC, McDonald's malam baru ni kena marah, tak kemas. Tak tahu. Kat KL tu dengan api. Semua kena kemas sendiri. Ha? Barulah menjaga kebersihan di luar sekitar. Kita dah selesai makan dekat KFC iCrew. Sekarang kita akan menghala ke JB bersama-sama dengan Isuzu Mi-Mac Hero Kepertian Raut. Kameraman kita pada malam ini ialah Cik Farid. Dia akan bersama kita ke Johor. Nanti kita tengok kat Johor apa kita boleh buat. Mungkin kita akan pergi Legoland ataupun Legolos. Pergi tengok, kita pusing je. Sebab nak masuk, tiket dia mahal. Okay dah, masuk. Boleh masuk dah. Go, jangan kaki ya. Kita gerak. Aduh, aduh, aduh. Ah, Farid nak sambung cerita. Kita apa? Stabi. Stabi. Anjing. Anjing, anjing. Cun. Di highway sekarang ini menuju ke Johor Bahru. Sedang mengejar